1 Samuel bab 28. Pada masa itu, orang Filistin mengerahkan pasukan mereka untuk berperang melawan Israel. Kata Akis kepada Daud, "Ketahuilah baik-baik, engkau dan anak buahmu harus mara bersama-samaku dalam angkatan tentera ini." Kata Daud kepada Akis, "Baik, tuanku akan mengetahui apa yang mampu dilakukan oleh hambamu ini." Kata Akis kepada Daud, "Baiklah, aku melantik engkau menjadi pengawal pribadi aku seumur hidup." Adapun Samuel sudah mati, dan seluruh Israel meratapinya. Mereka telah menguburkannya di Rama, di kotanya. Pada masa itu juga, Saul telah menyingkirkan pemanggil arwah dan ahli sihir dari negeri itu. Orang Filistin berkumpul, lalu mereka berkemah di Sunem. Saul pun mengerahkan semua orang Israel, lalu mereka berkemah di Gilboa. Apabila Saul melihat pasukan Filistin, dia pun berasa takut dan amat gementarlah hatinya. Saul menanyakan petunjuk Tuhan, tetapi Tuhan tidak menjawab dia, melalui mimpi, ataupun dengan penggunaan Urim, ataupun melalui para nabi. Lalu Saul berkata kepada para pegawainya, "Carilah seorang pengantara wanita untukku yang biasa memanggil arwah. Aku hendak pergi kepadanya dan meminta petunjuknya." Kata para pegawainya kepadanya, "Ada seorang perempuan yang biasa memanggil arwah di Endor." Saul pun menyamar dengan mengenakan pakaian lain, lalu pergi dengan disertai oleh 2 orang. Pada malam hari, sampailah mereka di kediaman wanita itu. Kata Saul, "Tenunglah untukku dengan perantaraan arwah. Hadirkan bagiku orang yang akan kusebut kepadamu." Jawab perempuan itu kepadanya, "Tentunya engkau tahu tentang apa yang dilakukan Saul, bagaimana dia melenyapkan para pemanggil arwah dan para ahli sihir daripada negeri ini. Mengapakah engkau mahu menjebak nyawaku untuk membunuh aku?" Maka bersumpahlah Saul kepadanya demi Tuhan. Katanya, "Demi Tuhan yang hidup, engkau tidak akan terkena hukuman kerana hal ini." Tanya perempuan itu, "Siapakah yang harus kuhadirkan untukmu?" Jawabnya, "Hadirkanlah Samuel bagiku." ketika perempuan itu melihat Samuel, dia pun menjerit dengan suara yang nyaring. Perempuan itu berkata kepada Saul, "Mengapakah tuanku memperdaya hamba? Tuanku ialah Saul." Kata raja kepadanya, "Jangan takut. Apakah yang kau lihat?" Kata perempuan itu kepada Saul, "Hamba melihat sesuatu roh muncul dari dalam bumi." Saul bertanya, "Bagaimanakah rupanya?" Jawabnya, "Ada seorang tua muncul. Dia diselubungi sehelai jubah." Saul tahu bahwa itulah Samuel. Lalu dia membongkok dan sujud memberi hormat. Berkatalah Samuel kepada Saul, "Mengapakah engkau mengganggu aku dengan menghadirkan aku?" Jawab Saul, "Aku sedang dalam keadaan tersepit, lantaran orang Filistin memerangi aku. Sedangkan Allah telah menjauhi aku dan tidak lagi menjawab aku, sama ada dengan perantaraan para nabi atau melalui mimpi. Oleh sebab itu, aku memanggil engkau, supaya engkau memberitahukan kepadaku apa yang harus kulakukan." kata Samuel, "Mengapakah pula engkau bertanya kepadaku, walhal Tuhan juga telah menjauhi kamu dan telah menjadi musuhmu? Tuhan telah melakukan apa yang difirmankannya dengan perantaraan aku. Tuhan telah merentap kerajaan itu daripada tanganmu dan mengurniakan kepada orang lain, yaitu kepada Daud. Kerana engkau tidak mematuhi Tuhan dan tidak melampiaskan kemurkaannya yang menyala-nyala terhadap Amalek, maka inilah yang dilakukan Tuhan terhadap engkau pada hari ini. Tuhan akan menyerahkan orang Israel dan juga engkau ke dalam tangan orang Filistin. Esok engkau dan anak-anakmu akan ada bersama-samaku. Tuhan pun akan menyerahkan pasukan orang Israel ke dalam tangan orang Filistin." Lantas jatuhlah Saul terjerembab ke tanah dalam ketakutan yang amat sangat karena kata-kata Samuel itu.
Tidak ada kekuatan lagi padanya, karena dia tidak makan apa-apa pun sepanjang siang dan sepanjang malam itu. Perempuan itu mendekati Saul dan melihat betapa gentarnya Saul. Dia berkata kepadanya, "Sesungguhnya, hamba-Mu ini telah menuruti kata-kata tuanku. Hamba telah mempertaruhkan nyawa hamba dan mendengar kata-kata yang tuanku sampaikan kepada hamba. Sekarang, sudilah tuanku juga mendengar kata-kata hamba-Mu ini. Hamba akan meletakkan sepotong roti di hadapan tuanku. Makanlah, supaya tuanku mendapat kekuatan apabila tuanku perlu meneruskan perjalanan." Saul menolak dan berkata, Aku tidak mahu makan. tetapi para pegawainya dan juga perempuan itu mendesaknya sehingga akhirnya didengarnya kata-kata mereka. Dia bangun dari tanah lalu duduk di tempat tidur. Perempuan itu memiliki seekor anak lembu tambun di rumahnya. Disembelinya segera lembu itu, diambilnya tepung, diramasnya, lalu dibakarnya menjadi roti tidak beragi. Kemudian dihidangkannya roti itu di depan Saul serta para pegawainya, dan mereka pun makan. Pada malam itu juga mereka segera berangkat. 1 Samuel bab 29. Orang Filistin mengumpulkan seluruh bala tentera mereka ke Afek, manakala orang Israel berkemah dekat mata air di Yizreel. Ketika para raja kota orang Filistin bergerak maju dalam barisan pasukan ratusan dan pasukan ribuan anggota, Daud dan anggota tenteranya pun berbaris di belakang bersama-sama Akis. Lalu para panglima orang Filistin berkata, Apakah urusan kumpulan orang Ibrani ini? Jawab Akis kepada para panglima orang Filistin, Bukankah ini Daud, hamba Saul, raja Israel, yang sudah bersama-samaku berhari-hari dan bertahun-tahun, sehingga kini pun aku dapati tiada apa-apa kesalahan pun padanya sejak dia membelot sampai hari ini. Namun demikian, para panglima orang Filistin itu marah kepadanya. Kata mereka kepadanya, Suruh orang ini pulang semula ke tempat yang telah kau tetapkan baginya. Dia tidak boleh pergi berperang bersama-sama kita, supaya dia tidak dapati kesempatan untuk mengkhianati kita dalam peperangan ini. Fikirkanlah, apakah cara terbaik baginya untuk kembali berdamai dengan tuannya? Bukankah dengan mempersembahkan kepala anggota tentera kita? Bukankah dia ini Daud yang dinyanyikan orang dengan berbalas-balasan sambil menari-nari? Demikian, Saul membunuh beribu-ribu dan Daud berpuluh-puluh ribu. Maka Akis memanggil Daud dan berkata kepadanya, Demi Tuhan yang hidup, engkau memang tulus hati. Aku juga memandang baik pergerakanmu bersama-samaku dalam pasukan, dan aku tidak mendapati kesalahan padamu sejak engkau datang kepadaku sampai hari ini. Namun demikian, para raja kota itu tidak berkenan kepadamu. Oleh sebab itu pulanglah, pergilah dengan sejahtera, supaya engkau tidak menjadi lebih tidak menyenangkan kepada para raja kota orang Filistin. Kata Daud kepada Akis, Tetapi apakah yang telah hamba lakukan? Apakah yang tuanku dapati pada hambamu ini sejak hamba berkhidmat untuk tuanku sampai hari ini, sehingga hamba tidak boleh pergi memerangi musuh-musuh baginda tuanku? Jawab Akis kepada Daud, Aku tahu, di mataku engkau ini baik seperti malaikat Allah. Tetapi para panglima orang Filistin berkata, Dia tidak boleh pergi berperang bersama-sama kita. Jadi, bangunlah pagi-pagi bersama dengan hamba-hamba Tuanmu yang datang bersamamu itu, lalu berangkatlah sewaktu hari mulai terang. Maka Daud berserta pasukannya bangun pagi-pagi untuk berjalan pulang ke negeri orang Filistin, manakala orang Filistin maju ke Yizreel. 1 Samuel bab 30. Setibanya Daud dan anak buahnya di Ziklag pada hari ketiganya, ternyata orang Amalek telah menyerang tanah Negeb dan Ziklag. Mereka mengalahkan serta membakar habis Ziklag. Mereka juga menawan kaum perempuan dan semua orang yang ada di sana, daripada yang kecil kepada yang besar. Mereka tidak membunuh seorang pun, tetapi mereka menawan semuanya lalu meneruskan perjalanan mereka.
Setibanya Daud berserta anak buahnya di kota itu, tampaklah betapa kota itu sudah terbakar, manakala para istri mereka serta anak-anak mereka, baik lelaki maupun perempuan, telah ditawan. Maka amat nyaringlah tangisan Daud serta umat yang menyertainya, sampai mereka tidak kuat lagi untuk menangis. Kedua-dua orang istri Daud, yaitu Ahinoam, orang Yizriel, dan Abigail, balu Nabal, orang Karmel itu, turut ditawan. Daud menjadi begitu tertekan apabila rakyat berkata hendak merejamnya dengan batu. Memang seluruh rakyat itu berasa amat pedih lantaran tertawannya anak masing-masing, baik lelaki maupun perempuan. Namun begitu, Daud menguatkan hati di dalam Tuhan, Allahnya. Kata Daud kepada Imam Abiatar, anak Ahimelek, "Tolong, bawakan baju efod kemari." Lalu Abiatar membawa baju efod itu kepada Daud. Daud pun menanyakan petunjuk Tuhan. Katanya, "Haruskah aku kejar gerombolan itu? Adakah aku akan berjaya menyusul mereka?" Firman-Nya kepadanya, "Kejarlah, engkau pasti dapat menyusul mereka dan merebut semuanya kembali." Maka berangkatlah Daud dengan 600 orang yang menyertainya. Lalu sampailah mereka di anak sungai Besor. Di tempat itulah orang yang tertinggal di belakang berhenti. Akan tetapi, Daud bersama-sama 400 orang lagi itu terus mengejar, manakala 200 orang yang lain terlalu letih untuk menyeberangi anak sungai Besor. Di padang itu, mereka menemui seorang Mesir. Lalu orang itu dibawa kepada Daud. Mereka memberi dia roti dan dia pun makan. Setelah itu, mereka memberi dia air minum dan juga sepotong kuih ara serta 2 gugus kismis. Sesudah makan, pulihlah semangatnya, karena sudah 3 hari 3 malam dia tidak makan dan minum. Tanya Daud kepadanya, "Kamu ini hamba siapa? Dan engkau dari mana?" Jawabnya, "Hamba ini seorang pemuda Mesir yang menjadi hamba seorang Amalek. Tuan meninggalkan hamba karena 3 hari yang lalu hamba jatuh sakit. Kami baru saja menyerang tanah Negeb orang Kreti, daerah yang termasuk wilayah Yehuda, dan tanah Negeb, wilayah Kaleb. Kami juga membakar habis Ziklag." Tanya Daud kepadanya, "Mahukah engkau menghantar aku kepada gerombolan itu?" Jawabnya, "Bersumpahlah kepada hamba demi Allah, bahwa Tuan tidak akan membunuh hamba atau menyerahkan hamba ke dalam tangan tuan hamba. Maka hamba akan menghantar Tuan kepada gerombolan itu." Maka dia pun menghantar Daud ke sana, dan tampak orang itu bersebaran di seluruh daerah itu. Riang-riang mereka itu makan, minum, dan mengadakan perayaan hasil besar segala rampasan yang diambil mereka dari tanah orang Filistin dan dari tanah Yehuda. Kemudian keesokan harinya, Daud menyerang mereka sejak dini hari sampai waktu maghrib. Tiada seorang pun daripada mereka yang terselamat, kecuali 400 orang pemuda yang melarikan diri dengan menunggang unta. Daud merebut kembali segala sesuatu yang diambil oleh orang Amalek, dan Daud pun membebaskan kedua-dua orang istrinya. Tidak ada yang kurang pada mereka, daripada yang kecil kepada yang besar, baik anak lelaki maupun anak perempuan. Juga rampasan serta segala sesuatu yang telah diambil oleh orang Amalek itu, Daud membawa kembali semuanya. Daud juga mengambil seluruh kawanan domba dan kawanan lembu. Lalu orang menggiring ke semua haiwan itu di depan ternakan yang lain sambil berkata, "Inilah rampasan Daud." Maka tibalah Daud di tempat 200 orang yang terlalu letih untuk mengikutinya, yaitu mereka yang ditinggalkan di anak sungai Besor. Mereka pun datang menyongsong Daud serta rakyat yang menyertainya. Daud mendekati mereka dan bertanyakan kabar mereka. Akan tetapi, semua orang jahat dan dursila dalam kalangan yang pergi bersama-sama Daud berkata, "Kerana mereka tidak pergi bersama kita, kita tidak akan memberikan kepada mereka sesuatu apapun daripada rampasan yang kita rebut kembali. Mereka hanya boleh membawa istri dan anak masing-masing, lalu pergi." Tetapi Daud berkata, "Saudara-saudaraku, jangan berbuat begitu terhadap apa yang dikurniakan Tuhan kepada kita.
Dia telah melindungi kita dan menyerahkan ke dalam tangan kita gerombolan yang datang menyerang kita. Siapakah yang akan mendengar kamu dalam hal ini? Sebagaimana bahagian orang yang pergi berperang, demikian pula lah bahagian orang yang tinggal menjaga barang-barang kita. Mereka harus memperoleh bahagian yang sama. Jadi, sejak hari itu dan seterusnya, Daud menjadikan hal itu ketetapan dan peraturan bagi orang Israel. Hal itu berkuat kuasa sampai hari ini. Setelah Daud sampai di Ziklag, dikirimnya sebahagian daripada hasil jarahan itu kepada para tua-tua Yehuda, yaitu sahabat-sahabatnya, dengan pesan, "Ini pemberian untukmu, hasil jarahan daripada musuh-musuh Tuhan." Dia turut mengirimkannya kepada mereka yang tinggal di Betel, di Ramot, di tanah Negeb, di Yatir, di Aroer, di Sifmot, di Estemoa, di Rakal, di kota-kota orang Yerahmiel, di kota-kota orang Keni, di Horma, di Bor-Asan, di Atak, di Hebron, dan di segala tempat pengembaraan Daud berserta anak buahnya. 1 Samuel bab 31. Sementara itu, orang Filistin berperang melawan orang Israel di Gunung Gilboa. Lalu larilah orang Israel dari hadapan orang Filistin dan ramailah yang terkorban. Lalu orang Filistin mengejar Saul dan anak-anaknya, dan mereka membunuh Yonatan, Abinadab, dan Malkisua, yaitu anak-anak Saul. Peperangan itu semakin sengit menghimpit Saul, dan para pemanah mendapatkannya. Lalu Saul mengalami luka parah di tangan para pemanah itu. Berkatalah Saul kepada pembawa senjatanya, "Hunuslah pedangmu, dan tikamlah aku, supaya jangan datang kalangan yang tidak bersunat ini, menikam aku dan mempermainkan aku." Namun begitu, pembawa senjata yang amat takut itu enggan menurut perintah itu. Maka Saul sendiri mengambil pedang itu dan menjatuhkan dirinya ke atasnya. Apabila pembawa senjatanya melihat bahwa Saul sudah mati, dia juga menjatuhkan dirinya ke atas pedangnya, lalu mati bersama-sama Saul. Pada hari itu, gugurlah Saul, ketiga-tiga orang anaknya, dan pembawa senjatanya, dan seluruh tenteranya. Apabila orang Israel yang tinggal di seberang lembah serta di seberang sungai Yordan melihat betapa pasukan Israel telah lari, dan bagaimana Saul serta anak-anaknya telah gugur, mereka pun melarikan diri meninggalkan kota-kota mereka. Kemudian datanglah orang Filistin dan tinggal di kota-kota itu. Keesokan harinya, ketika orang Filistin datang untuk merampas apa-apa sahaja yang ada pada musuh yang terkorban itu, mereka menemui Saul dan ketiga-tiga orang anaknya yang bergelimpangan di Gunung Gilboa. Lalu mereka memenggal kepala Saul, melecutkan baju perangnya, dan mengutus beberapa orang berkeliling tanah orang Filistin untuk menguar-uarkan hal itu di rumah-rumah berhala mereka dan juga kepada rakyat. Mereka menyimpan baju besi Saul di dalam kuil Asitoret, serta memakukan mayatnya di tembok kota Bet-Sien. Apabila penduduk Yabesh Gilead mendengar apa yang telah dilakukan orang Filistin terhadap Saul, semua orang yang gagah perkasa segera mengadakan perjalanan semalam-malaman. Mereka mengambil mayat Saul dan mayat anak-anaknya dari tembok Bet-Sien. Setelah itu, mereka pulang ke Yabesh dan membakar mayat-mayat itu. Lalu mereka mengambil tulang-tulang itu dan menguburkan semuanya di bawah pokok tamariska di Yabesh. Kemudian mereka berpuasa selama 7 hari. Mazmur bab 18. Aku mengasihimu ya Tuhan, Engkaulah kekuatanku. Tuhan ialah batu pejalku, kubuku dan penyelamatku. Allahku batu pejalku, kepadanya aku berlindung. Dialah perisaiku, tanduk penyelamatanku, benteng pertahananku. Aku berseru kepada Tuhan yang patut dipuji, maka aku pun diselamatkan daripada musuhku. Seksa maut telah mengepungku, curahan banjir kebinasaan mengerikanku. Seksa alam kubur melilit aku, rahang jerat maut mendesak aku. Dalam kesesakanku, aku berseru kepada Tuhan. Aku meraung kepada Allahku.
Dia mendengar suaraku dari bait sucinya. Raunganku sampai kepada pendengarannya. Maka bumi pun gempa dan gementar. Tapak bukit bukau bergegar dan bergoncang, karena dia murka. Asap naik dari hidungnya, dan api daripada mulutnya menghanguskan, dan bara menyala keluar daripadanya. Dia menekuk langit, lalu turun. Kelam pekat ada di bawah kakinya. Dia terbang mengenderai malaikat kerubin. Dia melayang di sayap angin. Dia menjadikan kegelapan di lelangit di sekelilingnya, diselubungi timbunan air kelam dan awan tebal di udara. Daripada cahaya di hadapannya, awan tebal berlalu, dengan hujan batu dan arang yang menyala. Tuhan mengguntur dari langit, yang maha tinggi memperdengarkan panah suaranya. Dia melepaskan anak-anak panahnya sehingga musuh bertempiaran. Dia memancarkan kilat, sabung menyabung, lalu menumpaskan mereka. Maka saluran di dasar lautan terserlah, dan asas bumi terdedah akibat kemurkaan-Mu ya Tuhan, dan hembusan hebat nafas-Mu. Dia menghulurkan tangannya dari langit. Dia menarikku keluar daripada pelbagai bencana yang menenggelamkan. Dia menyelamatkanku daripada musuhku yang kuat, daripada mereka yang membenciku, karena mereka terlalu perkasa bagiku. Mereka menyerangku ketika aku dalam kesusahan, tetapi Tuhan menolongku. Dia membawaku ke tempat yang luas. Dia menyelamatkanku, karena Dia berkenan kepadaku. Tuhan memberiku ganjaran, karena aku melakukan yang benar. Dia menggantikan deritaku dengan rahmat, karena tanganku bersih daripada dosa. Kerana aku telah mengikut jalan Tuhan, dan tidak menyeleweng daripada Allahku dengan melakukan kejahatan. Segala hukumnya ada di hadapanku sebagai panduan, dan aku tidak mengetepikan ketetapannya. Di hadiratnya aku tidak bercela, dan aku mengatasi kejahatan dalam diriku. Maka Tuhan memberiku ganjaran, kerana aku melakukan yang benar, kerana Dia tahu tanganku bersih daripada dosa. Kepada orang yang berbelas kasihan, Engkau memperlihatkan belas kasihan-Mu. Kepada orang yang tidak bercela, Engkau memperlihatkan diri-Mu tidak bercela. Kepada orang yang suci, Engkau memperlihatkan kesucian-Mu. Kepada orang yang menipu, Engkau memperlihatkan kearifan-Mu. Engkau menyelamatkan orang yang rendah diri, tetapi akan menundukkan orang yang angkuh. Engkau, ya Tuhan, akan menyalakan lampuku. Tuhan, Allahku, akan menerangi kegelapanku. Dengan kekuatan daripada-Mu, aku dapat melawan musuh yang ramai. Dengan kekuatan daripada Allahku, aku dapat melompati tembok. Jalan Allah itu sempurna. Firman Tuhan terbukti benar. Dialah perisai pelindung semua yang bernaung kepadanya. Tiada Allah melainkan Tuhan. Tiada batu pejal melainkan Allah kita. Allah yang memberiku kekuatan berjuang dan menjadikan jalan hidupku sempurna. Dia menguatkan kakiku seperti kaki rusa dan memantapkan jejakku di pergunungan. Dia melatih tanganku berperang, berupaya melengkungkan busur gangsa. Engkau telah memberiku perisai penyelamatanmu. Tangan kananmu telah memberiku kekuatan. Kelunakanmu menjadikan aku besar. Engkau meluaskan jalan yang kutempuh, supaya kakiku tidak tergelincir. Aku telah memburu musuhku dan berdepan dengan mereka. Aku tidak berpatah balik hingga kuhapuskan mereka. Aku telah melukakan mereka sehingga mereka tidak berdaya bangkit lagi. Mereka telah rebah di bawah kakiku. Kerana Engkau telah memberiku kekuatan berperang, Engkau telah menundukkan di bawahku mereka yang bangkit menyerangku dahulu. Engkau telah menyerahkan nyawa musuhku ke tanganku, supaya aku membinasakan mereka yang membenciku. Mereka berteriak, tetapi tiada siapa menyelamatkan mereka. Malah mereka merayu kepada Tuhan, tetapi Dia tidak menyahut mereka. Lalu aku menghancurkan mereka seperti debu ditiup angin.
Aku menghumbankan mereka seperti sampah sarap di jalan. Engkau telah menyelamatkan aku daripada serangan. Engkau menjadikan aku pemerintah bangsa asing. Bangsa yang tidak kukenali akan tunduk kepadaku. Sebaik-baik mereka mendengar tentangku, mereka taat kepadaku. Orang asing itu tunduk kepadaku. Mereka menjadi putus asa dan datang dengan ketakutan dari tempat persembunyian. Tuhan hidup selama-lamanya. Segala puji bagi Tuhan, batu pejalku. Segala kemuliaan bagi Allah, penyelamatku. Allah yang membalas kejahatan orang terhadapku dan menundukkan bangsa asing di bawahku. Dia menyelamatkanku daripada musuhku. Engkau, ya Tuhan, mengangkatku mengatasi mereka yang bangkit menyerangku. Engkau telah menyelamatkanku daripada manusia yang ganas. Maka itu, aku akan mengucap syukur kepadamu, ya Tuhan, dalam kalangan bangsa asing, dan menyanyi memuji namamu. Tuhan telah memberi penyelamatan besar kepada orang yang dijadikannya raja. Dia melimpahkan kasih setia kepada orang yang diurapinya, kepada Daud sampai anak cucu selama-lamanya.